Assalamualaikum Ibu Ayah dan Little Khalifah semua. Hai. Hari ini bersama lagi dengan Teacher Yani daripada Emergency Pieces 9. Apa khabar semua? Sihat tak? Teacher Yani doakan semoga semua sihat dan sejahtera. Amin. Ha, Little Khalifah, boleh tak pinjamkan telinga cantik yang Allah bagi dekat Little Khalifah dekat teacher sekejap, boleh tak? Boleh tak? Boleh, insya-Allah boleh. Ha. Little Khalifah, sekarang ni kita berada dalam bulan Ramadan. Bulan di mana ibu, ayah, kakak, abang, teacher berpuasa. Berpuasa tu apa ya? Berpuasa tu cara kita berterima kasih dan bersyukur kepada Allah. Dan juga puasa itu kita tidak boleh makan, tidak boleh minum daripada terbit matahari sehingga terbenam matahari. Ha, nanti anak-anak teacher dah besar sikit, dah umur 4, 5, 6 tahun ke atas boleh cuba berpuasa, kan? Okey, sekarang jom kita buat aktiviti pula, okey? Ha, aktiviti kita hari ini ialah kolaj bulan. Ha, tengok teacher ada bentuk bulan. Ha, kalau nak tahu macam mana, jom tengok video teacher yang seterusnya, okey? Jom. Okey, bayar. Ini adalah bahan-bahan untuk membuat kolaj bulan. Kita ada bentuk bulan, kertas warna yang nak tampal dan gam. Okey, jom kita mulakan. Let's go. Khalifah, teacher yang ni punya dah siap. Yeay. Anak-anak teacher jangan lupa cuba, okey? Selamat mencuba. Okey, itu sahaja untuk hari ni. Nanti kita jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.